Ahli Parlimen Besut, Datuk Seri Idris Jusoh membuat laporan polis menafikan sokongan terhadap Datuk Seri Anwar Ibrahim sebagai Perdana Menteri selepas terus dikaitkan dengan isu itu. Pengerusi FELDA yang juga bekas Menteri Besar Terengganu itu berkata, beliau sebelum ini sudah mengeluarkan kenyataan tidak akan menyokong Anwar sebagai Perdana Menteri, namun hingga kini namanya terus dikaitkan dengan isu berkenaan. Dulu saya dah nafi melalui akhbar, tapi kali kedua ni keluar balik. Jadi untuk membersihkan nama saya ni, saya sangat buat reward polis lah. Pasal macam kita buat press statement tu, nak macam tak diindah. Keluar lagi nama saya dalam. Kawan-kawan pun sibuk. Orang politik pun sibuk. Dia tahu apa kena ni. Jadi kadang-kadang dia hilang percayaan, betul tak betul dia kata ni. Jadi nak pastikan dia jelas, saya jelas. Dengan pendirian saya, saya ingat cara yang paling baik ialah untuk kita, saya buat report polis. Idris berkata pihaknya mengetahui perkara itu selepas dimaklumkan pegawainya mengenai artikel yang mendedahkan nama 121 ahli parlimen yang menyokong Anwar. Saya tak ada, sebab dia kata saya tak pernah dihubungi, saya tak pernah beri sokongan, tapi dikatakan menyokong.